Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Alhamdulillah bersyukur kita ni dengan Allah Subhanahu wa taala. Jumpa kita ni lagi dalam keluaran permata iman pada kali ini menyambung perbincangan kita yang lepas iaitu berkenaan isu penyelewengan akidah Islamiah dan pada keluaran yang lepas kita bersama yang mulia Ustaz Muslihudin Syah uh, bin Haji Mustafa. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz kembali bersama pada episod kali ini. Dan episod yang lepas Ustaz terus ya sedang penonton episod yang lepas kita sudah membicarakan berkenaan isu penyelewengan yang berkaitan berkenaan ajaran sesat yang Ustaz sudah memberikan pencerahan yang begitu jelas agar kita berhati-hati dengan ajaran sesat ini agar kita tidak terpesong akidah kita. Jadi pada keluaran kali ini Ustaz kita bersentuh lagi isu-isu lain yang berkaitan mengenai penyelewengan akidah Islamiah iaitu yang sering berlaku je ni Ustaz iaitu khurafat. Ah, khurafat. Khurafat ini sampai ada ceritanya ni Ustaz. tak? Ah, tapi jangan disentuh di sini. Ha. Jadi Ustaz bagaimana Ustaz kita akan tahu apa sebenarnya khurafat menurut perspektif Islam ini? Silakan Ustaz. Baik, uh, terima kasih Ustaz Pengerusi. Kita ni kembali lagi ya. Uh, bersama dan uh, dalam episod yang lalu kita ni sudah merungkaikan berkaitan dengan uh, kriteria ajaran sesat dan kita ni skopkan lagi, kecilkan lagi uh, tentang uh, satu uh, amalan yang Uh, di alam Melayu yang tidak kurang pentingnya, tidak kurang penting isunya untuk kita ni bicarakan itu uh, berkaitan dengan khurafat. Uh, sampai dijadikan filem kali ya? <laughs> <laughs> Alhamdulillah. Eh uh, khurafat ini kalau kita ni boleh definisikan iaitu uh, satu cerita yang karut ataupun yang mungkin mempesonakan diri kita ni yang dicampur adukkan sudah pastinya dengan perkara dusta yang benar tuan-tuan ya? Hmm. ataupun dalam erti kata yang lain uh, khurafat ialah Uh, semua cerita ataupun suatu cerita sama ada sama ada rekaan ataupun khayalan, ajaran-ajaran uh, termasuklah pantang larang, adat istiadat, ramalan-ramalan, pemujaan ataupun kepercayaan yang jauh menyimpang daripada ajaran agama Islam. Dan amalan khurafat ini sebagai contoh kebiasaan ketani selalu kita dengar uh, diamalkan oleh individu-individu tertentu, bukan semuanya. Ya, individu ya. sembilangan individu ketani ya. uh, dalam bentuk pemujaan uh, kepada te tempat yang dianggap ya. uh, berkeramat, kata ni, ya. ataupun pemujaan kepada seseorang ataupun kubur yang dianggap uh, wali ya, ada keramat katanya ataupun kepercayaan kepada benda-benda yang indah hidup yang dianggap berkuasa seperti busut dan batu. Uh, ini salah satu contoh yang ketani dapati di alam Melayu ya? Uh, dan tidak dapat ketani nafikan lagi uh, kepercayaan khurafat ini. Uh, boleh saja muncul hasil daripada pengaruh dan kesan uh, fahaman orang yang terdahulu sebelum ketani ini, uh, nenek moyang ketani yang sampai malangnya sampai ketani uh, menjadi seolah-olah satu pegangan ataupun kebiasaan. Dan uh, sesungguhnya amalan khurafat ini uh, uh, peluk uh, perlu kita adalah jelas bercanggah dengan syariat Islam yang boleh Nauz uh, bila mizalik yang boleh membawa kepada syirik ataupun menyekutukan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagaimana kita dimaklumi bersama uh, syirik ataupun menyekutukan Allah Subhanahu Wa Taala adalah satu dosa yang amat uh, besar yang tidak akan diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Uh, Allah bila nasyaitan Allah subhanahu wa taala dalam surah An Nisa ayat 116. Uh, Inna Allah la yaghfir ayyushrak bih, wa yaghfir ma dun dzalik uh, liman yasha, wa ma yushrak bi Allah, fakat zulla zulla lam baida. Hmm. Sesungguhnya Allah tidak akan mengampunkan dosa orang yang mempersekutukannya dengan sesuatu hmm. dan mengampuni dosa selain daripada itu bagi sesiapa yang dikehendakinya dan sesiapa yang telah menyekutukan Allah maka sesungguhnya dia telah sesat dengan kesesatan yang amat jauh atau salah satu, salah satu contoh uh, seandainya kita ni mengamalkan kuhafat atau naudzubillah ia dianggap satu perbuatan syirik Syir. dan berdosa besar dan minta-mintalah Ketanih dijauhkan daripada Ketani. amalan Ketani. tersebut wallahu alam bisawab terima kasih ustaz untuk mukadimahnya itulah perkara khurafat kadang-kadang hmm. perkara kita nak buat ini dah sadar hmm. bang sadar ya. rupanya perkara itu membawa kita syirik kepada Allah Subhanahu hmm. wa taala nauzubillah moga-moga kita dijauhkan daripada perkara ini ya. jadi kita teruskan ustaz bercakap mengenai khurafat ini ustaz seperti contoh-contoh pun ustaz telah bawakan tadi mungkin ustaz boleh jelaskan lagi bagaimana ciri-ciri dan bentuk kepercayaan khurafat yang mungkin berlaku di kalangan masyarakat kita. Silakan Ustaz. Uh, baik. Uh, kita ni patut mengetahui ya. Uh, sebagai umat Islam kita ni patut mengetahui apa ciri-ciri ataupun elemen-elemen uh, amalan khurafat ini. Yang pertamanya mungkin saja ianya sudah pasti indah berlandaskan uh, nas-nas syarak samada daripada kitab-kitab suci Al-Quran dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kedua ia merupakan cerita-cerita rekaan, dongeng, khayalan ataupun kepercayaan karut Kalau kita ni mendengar pun macam the logicnya kita ni di awang-awangan terabang ke apa, macam the logic. Itu ah, salah satu elemen contoh amalan khurafat tersebut. Kemudian, ia tidak ada sumber tetapi bersumberkan saja kepada kepercayaan-kepercayaan lama dan adat jelas Bercanggah dengan agama Islam jauh hmm. sama sekali. Hmm. Ya. Hmm. Percaya busut tahap apa kan? Yes, hmm. uh, uh, busut uh. dah jauh mempercayi kita ni. <laughs> <laughs> uh, ya, itu cita. salah satu uh, ciri-cirinya. Kemudian ia berbentuk pemujaan dan permohonan kepada makhluk halus ya, untuk betul, tujuan betul. untuk memudaratkan dan menyelewengkan kita ni hmm. daripada agama akidah uh, ataupun uh, apa ajaran agama Islam. Hmm. Kemudian. Uh, Busuknya tadi ha? ia menggunakan objek-objek tertentu seperti kubur pokok dan sebagainya untuk tujuan yang tertentu a uh, memuja-muja untuk mendapatkan kekayaan, kekayaan. a ha. baik masa mana hmm. ah <laughs> dan Biar yang mudah percaya tu bila perkara tu terjadi tu ha, betul itu perlu berhati-hati ah ha, tu perlu berhati-hati hmm. jangan uh, jangan sampai kita ni diawang-awangan untuk mempercayainya hmm. kemudian ia ada mempunyai unsur negatif pada akidah dan Uh, syariah Islam ini hmm. Islamiah. Sebagai contoh, uh, bentuk-bentuk khilafat pula kalau kita ni lihat ah hmm. uh, yang kita ni tadi uh, kepercayaan kepada keramat seperti kubur, pokok kayu, telaga, batu busur, bukit, tongkat dan sebagainya. Kemudian ada juga uh, uh, mempercayai keajaiban mandi bunga dan sebagainya. Hmm. Uh, itu dulu-dulu mungkin. Hmm. Uh. Uh, dah uh, patut kita ni percaya. Kemudian paling menakutkan sekali Kepercayaan kepada uh, jin ataupun makhluk halus yang dianggap memberi kesan sebenar kadang-kadang first percubaan bana tu macam benar kemudian second menipu dia uh, itu perlu kita ni jauhi dan perlu kita ni ubaya-ubaya untuk uh, apa uh, menjauhinya beringat-ingat kemudian uh, yang di zaman moden ini pula kepercayaan kepada ramalan-ramalan bintang angka ataupun rajah tertentu Uh, dengan uh, anggapan bahawa uh, Ia semata-mata untuk ketani mempercayai Sifat-sifat hmm. bintang tersebut Padahal anda banal hmm. Ustaz Pengurusnya Dan itu paling menakutkan sekali uh, Ia ditakuti segala bentuk memuja-muja Mempercayai sesuatu Akan memesongkan akidah ketani uh, Dan uh, ketani beranggapan bahawa ada kuasa, ada kuasa baru Ataupun ada kuasa sakti daripada hmm. Allah Subhanahu Wataala. Jadi uh, kenapa kita ni mesti uh, beringat-ingat kerana ditakuti segala amalan khurafat ini akan membawa oh, kita, kita ni uh, kepada amalan uh, kepada uh, perbuatan syirik dan berdosa besar walaupun uh, pada dasarnya ia beriman Tapi kalau hmm. se sekali ia jatuh kepada lembah syirik nah, tiada kampunan baginya. Ya, Wallahu alam bisawab. Masya-Allah. Jadi inilah sebagai akhir mungkin. Mungkin kesedaran kepada diri kita Bagi kepada penonton Apa sebenarnya ni uh, Hukum mengamalkan Dan mempercayai perkara-perkara Khurafat ini mungkin. Silakan Ustaz uh, Baik uh, Agama Islam Sangat menetikberatkan soal-soal Akidah dan syariahnya uh, Sehubungan itu Segala amalan dan kepercayaan Seperti khurafat ini uh -huh. Yang indah berlandaskan Kepada ayat suci Al-Quran hadis, Ijma' dan Qiyas Sama sekali direjek Ditolak oleh agama Islam dan uh, diriwayatkan oleh uh, Imam Bukhari dan Imam Muslim Rasulullah SAW sallallahu Barang siapa adakan di dalam agama kami sesuatu yang tiada di dalamnya Maka yang dikerjakannya itu uh, adalah tertolak Jadi uh, sehubungan dengan itu dalam konteks ani, dalam konteks amalan khufafat ani Sudah jelas di sana ia indah berlandaskan kepada ayat suci Al-Quran Indah berlandaskan kepada nas-nas Uh, apa sumber sumba utama di dalam agama Islam jadi percaya kepada benda-benda uh, yang dijadikan kepada benda kuafat keramat ataupun mempunyai uh, kuasa luar biasa atau memuja hmm. memohon pertolongan pada benda yang berkenaan dan percaya ia mempunyai kuasa selain daripada Allah Taala yang utamanya ia sama juga membawa kepada Uh, apa dosa-dosa syirik dan bertentangan dengan kepercayaan tauhid kepada Allah Subhanahu Wataala sekali lagi saya ingatkan kepada uh, diri kita ni dan juga kepada umat Muslimin Muslimat yang dirahmati Allah sekalian sebagaimana so, episod yang terdahulu betapa perih pentingnya ilmu pengetahuan kita ni dalam bidang ini uh, kalau kita ni apa uh, lupa tentang ilmu pengetahuan uh, iman sudah pastinya kita ni akan jatuh Uh, ke dalam lembah yang hina di sisi Allah Subhanahu no, wa taala wallahu a'lam no, terima kasih Ustaz eh terima kasih sedang menonton yang dirahmati Allah itulah dalam kita bicara-bicara santai ini itu merupakan peringatan sebenarnya Betul. kepada kita untuk kita lebih berhati-hati dengan keimanan kita, menjaga tauhid kita kepada Allah Subhanahu wa taala agar jangan kita sampai mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillahi min zalik. Dan insyaallah terima kasih ustaz. Kita ni kan jumpa lagi pada episod yang akan datang untuk kita menyambung sedikit lagi perbincangan mengenai penyelewengan akidah Islamiah dengan tajuk yang lain pula. Dan insyaallah kita akan jumpa di lain keluaran. Mohon maaf atas kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.